Malaysia menjadi tumpuan dunia hari ini apabila persidangan anti rasuah antarabangsa IACC kali ke-16 membuka tirai di Pusat Konvensyen Antarabangsa PICC Putrajaya. Persidangan ini yang bertemakan mengakhiri kesan buruk rakyat integriti tindakan ini dianjurkan bersama oleh Majlis Penasihat IACC Transparency International TI dan Transparency International Malaysia TIM. Dan untuk perkembangan selanjutnya kita terus saja bersama Syuhada Hashim di sana. لكن شارع Terima kasih Miza di studio. Malaysia dipilih menjadi tuan rumah kali ini kerana Malaysia dilihat sebagai negara yang memperlihatkan komitmen yang tinggi dalam usaha memerangi rasuah uh, di rantau Asia dan lebih 130 negara menghantar wakil masing-masing untuk berkongsi ilmu dan maklumat untuk dijadikan panduan dalam membasmi gejala rasuah di negara yang terlibat. Antaranya Kenya, Filipina, Australia, Afrika Selatan, Amerika, Syarikat dan juga Tanzania dan hari ini telah pun bermula uh, persidangan selama 2 jam bermula jam 11 uh, pagi tadi di mana lima sesi berjalan serentak melibatkan speaker-speaker dari negara India, Egypt, Kenya, Korea, Switzerland dan Malaysia sendiri yang uh, diwakili menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk uh, Paul Lo Seng Kwan. Dan untuk uh, memperkatakan dengan lebih lanjut tentang uh, persidangan uh, ini bersama saya ialah Timbalan Ketua Pengarah Bahagian Pencegahan SPRM uh, Datuk Mustafa Ali yang juga merupakan pengerusi jawatan kuasa pengurusan persidangan IAC, IACC kali ini dan juga uh, lagi satu tetamu bersama saya ialah wakil antarabangsa dari negara jiran iaitu pengarah Biro Mencegah Rasuah Brunei iaitu Datuk Paduka Muhammad Juanda Ir Rashid. Terima kasih kerana bersama dengan kami pada hari ini ya Datuk. Dan kita terus saja untuk memperkatakan tentang persidangan pada hari, hari ini yang Malaysia merupakan pertama kali menjadi tuan rumah persidangan ini. Jadi boleh Datuk terangkan mengenai penganjuran IACC pada kali ini? Ya, sebenarnya penganjuran uh, apa yang dipanggil International Anti-Corruption Conference atau persidangan peringkat antarabangsa yang yang julung kali diadakan di Malaysia ini merupakan satu persidangan terbesar yang menggabungkan, menghimpunkan pelbagai pakar-pakar luar negara daripada Malaysia sendiri iaitu satu perhimpunan uh, dalam kira-kira seribu orang uh, peserta lebih daripada seribu peserta sebenarnya sehingga hari ini uh, dan dari segi kalau tengokkan dari segi pecahannya 750. Sekurang-kurangnya daripada peringkat antarabangsa, antarabangsa 250 daripada Malaysia dan ada lima sidang plenari yang diadakan. Dan juga 30 ada sebenarnya dari segi sidang plenary, uh, sidang workshopnya ada 38 workshops yang diadakan serentak dengan pelbagai uh, apa ni pembentangan tajuk dibincangkan. Dan dari segi peserta-peserta ini betul ada lah disebut tadi beberapa negara tetapi hmm. memang melibatkan lebih 130 negara hmm. yang telah mendaftar dan telah menghadirkan di sini. Tapi apa signifikannya tentang uh, apa dipanggil hmm. persidangan ini? Bukan saja tajuknya tetapi merangkumi kepelbagaian sektor yang hadir. Hmm. Baik sektor kerajaan, swasta, NGO atau civil society hmm. termasuklah peringkat belia hmm. dan juga kepimpinan masyarakat di luar antarabangsa dan sebagainya. Hmm. Dan bila dikatakan menghimpunkan uh, pakar-pakar yang membincangkan, membicarakan, membentang kertas kerja yang sekurang-kurangnya 189 kertas kerja akan dibentangkan. Di sinilah menggabung jalinkan antara pakar di peringkat antarabangsa, pakar yang mereka nampak Malaysia sebagai salah satu contoh yang boleh dicontohi. Maka kita melihatkan bahawa satu perbincangan yang sangat berkesan, bernas dan bagaimana nanti dia sekali lagi saya sebutkan berkata, menggabung jalinkan antara usaha-usaha persidangan rasuah hmm. yang berkesan hmm. dan bagaimana nanti ini akan melonjakkan kekuatan uh, persidangan. Hmm. Dan bila kita sebut tentang persidangan yang menggabungkan pelbagai diversity of uh, of speakers hmm. ataupun yang pelbagai ini hmm. di sinilah ya dapat membangunkan satu kekuatan apa lagi yang boleh dipelajari apa lagi yang boleh kita apa peni orang kata kongsikan dengan rakan-rakan kita di peringkat antarabangsa jadi mungkin ada antara topik yang menarik perhatian para delegasi pada kali ini kalau kita sebut tentang topik secara khusus, hmm. kita ada perbincangan tentang misalnya isu rasuah dalam sektor pembinaan, hmm. rasuah dalam sektor uh, apa ni ke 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 kewangan misalnya. Even dalam mal malahan kita akan tentang bagaimana peranan belia. Hmm. Satu lagi yang dipanggil people's power. Hmm. Bagaimana masyarakat itu sendiri yang boleh boleh meletakkan hmm. kekuatan percakapan rasuah uh, sebagai satu keberhasilan iaitu bila sebut apa ini, manusia atau sebutkan people's power ini kita membicarakan soal bagaimana masyarakat bergabung dengan semua uh, orang kata pihak untuk menentukan bahawa start atau bermula daripada masyarakat yang membenci rasuah dan mengupayakan tindakan-tindakan kita supaya melaporkan dan jangan takut untuk melaporkan bukan sangat benci tapi mesti melaporkan bertindak kerana kita katakan adanya yang dipanggil aspek perlindungan kepada orang yang melaporkan, perlindungan kepada pemberi maklumat, perlindungan kepada saksi. Dan tentunya dalam keseluruhan agenda yang kita bincangkan sepanjang 2 hingga 4 September ini, di PICC ini, kita meletakkan satu tema yang sangat khusus iaitu ending impunity, people integrity action. Jadi bila sebut people tadi itu, masyarakat manusia dan juga bagaimana penduduk sesebuah negara itu perlu bangkit perlu sedar faham dan insaf dan ada wujud keikhlasan kepada mereka untuk mengatakan how to say no to corruption dan bagaimana nanti mereka sendiri berganjak daripada melepaskan macam orang kata biarlah tidak melibatkan mereka tetapi kesedaran mereka rasuah boleh menjejaskan semua orang semua pihak Rasuah bukan mengenai orang, it's not about who, tetapi it's about harm, mm -hmm. mengenai bencana, implikasi dan natijah buruk rasuah itu sendiri. Mm -hmm. Jadi kita beralih kepada Datuk Paduka Muhammad Juanda. Jadi sebagai salah seorang peserta daripada agensi pembantrasan rasuah dari negara jiran, ya, sejauh mana agaknya Datuk melihat kepentingan persidangan ini kepada agensi rasuah di peringkat serantau? Mula sekali saya nak merakamkan kita punya ucapan penghargaan dan juga uh, tahniah kepada SPRM Malaysia dan juga uh, Kerajaan Malaysia yang tu percaya menganjurkan persidangan ini persidangan ini ialah persidangan antarabangsa yang akan mengumpulkan semua sekali pakar-pakar dan juga practitioners in the fight against corruption daripada seluruh dunia ke Kuala Lumpur pada pada hari ini sehingga selesai persidangan ini tujuan utamanya ialah untuk berkongsi maklumat dan juga best practices di dalam Uh, pembetarasan dan juga uh, uh, memerangi rasuah. Perkara ini adalah penting sebab kita uh, sebagai agensi-agensi yang uh, dipertanggungjawabkan uh, untuk uh, usaha menyiasat dan juga menghadapkan mereka yang terlibat dalam rasuah ini ke pengadilan merupakan adalah satu tanggungjawab dan tugas yang uh, yang kompleks. Uh, dari itu uh, perkongsian maklumat dan juga best practices daripada pengalaman daripada agensi-agensi lain itu adalah sangat penting bagi kita untuk mempelajari bersama-sama uh, kaedah dan juga cara yang telah dibuat oleh agensi-agensi uh, yang lain di seluruh dunia uh, di mana kita dapat mempelajari cabaran-cabaran uh, yang mereka lalui dan juga cara-cara mereka mengatasi uh, uh, kaedah-kaedah penyiasatan sehingga mereka berjaya dan juga dapat uh, menghasilkan kes kes yang dapat dijatuhkan uh, hukuman kepada pesalah-pesalah yang terlibat dalam rasuah. Kita harus uh, memahami bahawa uh, rasuah adalah merupakan satu uh, jenayah yang kompleks kerana dia dilakukan secara rahsia dan juga uh, uh, dan juga uh, mangsa rasuah ini dia tidak sejelas seperti jenayah-jenayah yang lain. Maka dari itu uh, disebabkan oleh the viciousness also the secrecy and also the cunning context of of, of the ex-corruption ini, kita memerlukan mm. bagaimana uh, pengalaman daripada agensi-agensi di seluruh dunia yang telah uh, berjaya mengatasi kes-kes yang telah mereka sisat dan untuk kita mempelajari uh, secara bersama untuk uh, memperbaiki lagi kemampuan kita di dalam sisatan. Itu dalam konteks sisatan dari segi yang lain kita juga melihat uh, seperti juga di dalam tajuk-tajuk yang uh, disediakan untuk persidangan ini di mana berbagai topik-topik uh, uh, yang uh, cukup uh, menarik untuk kita mendengar dan juga mempelajari daripada usaha-usaha yang dibuat dari berbagai negara, terutama sekali negara-negara yang uh, telah di-ranking uh, tinggi di dalam uh, usaha mereka di dalam memerasa uh, rasuah, terutama sekali di dalam uh, melibatkan peranan masyarakat, uh, masyarakat untuk membenci rasuah, macam mana mereka membuat tindakan-tindakan uh, untuk Membentuk uh, juga the inculcations of the values in order to fight against corruptions di uh, di negara mereka dan juga satu perkara lagi ialah seperti apa cara-cara yang lain yang dibuat untuk uh, uh, to uh, to control the behaviour. Of the business sectors in the conduct of business, uh, especially yang kita dengar juga Malaysia telah hajat juga dalam membentuk satu uh, dalam, uh, apa tu integrity pledge di dalam apa tu uh, kegiatan-kegiatan uh, commerce dan perniagaan di Malaysia. so ini adalah di antara di antara uh, apa tu perkara-perkara yang uh, apa tu membawa kita kemari untuk mendengar dan juga melihat dan mempelajari uh, uh, apa tu kaidah-kaidah yang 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 akan dibentangkan di dalam sesi persidangan ini. Okey, kita boleh lari sikit daripada tajuk persidangan ini uh, tentang bagaimana keadaan semasa rasuah di uh, negara Brunei. Uh, Alhamdulillah kita uh, amat bersyukur di negara Belanda Darul Salam. Uh, uh, Keadan uh, jenayah rasuah ini adalah uh, terkawal dari segi kegiatan-kegiatan uh, yang, yang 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 kita buat untuk uh, pertama sekali menyiasat uh, rasuah dan juga uh, membawa mereka yang terlibat dalam rasuah ke uh, pengadilan dan juga kita pun uh, giat uh, di dalam uh, menanai ataupun uh, memupuk kesedaran orang ramai untuk memahami dan juga membenci rasuah. Terutama sekali kita juga engage dengan apa tu para belia, para belia yang terdiri daripada penuntut penuntut. I think di negara Brunei Darussalam kita adalah negara yang apa tu yang julung kali yang dapat meresapkan satu konsep pendidikan integriti di dalam kurikulum sekolah di seluruh negara dan ini telah kita pergiatkan sejak 9 tahun yang dulu dan sekarang you wow. apa tu usaha uh, memasukkan uh, modul di dalam pendidikan ini telah dapat diserapkan daripada uh, sekolah rendah, sekolah menengah dan juga di uh, di peringkat uh, universiti. Ini adalah di antara kekuatan uh, strength kita untuk meningkatkan kesedaran itu dan juga untuk membina masyarakat umum yang lebih peka tentang rasuah dan memiliki ciri-ciri nilai-nilai murni uh, jujur amanah di dalam mereka menghadapi dan juga uh, di dalam pembawaan uh, karakter dan integriti masing-masing daripada zaman mereka sebagai apa tu beliau dan sehingga mereka menjejaki ke alam pekerjaan nanti itulah di antara objektif kita yang kita buat di di negara Brunei Darussalam dan ini adalah mengkali mungkin dapat kita lihat kesannya apabila di dalam jangka masa setelah perkara ini kita serapkan di dalam masyarakat kita untuk kita melihat akan apa tu kesan dan kejayaannya di dalam mendidik dan juga uh, itu membentuk satu negara yang lebih bebas daripada rasuah. Itu uh, keadaan rasuah di negara Brunei. Jadi uh, bagaimana pula uh, apa hasil ataupun outcome yang uh, Malaysia sendiri harapkan daripada persidangan pada kali ini? Hmm. Kalau kita lihat dari segi perbincangan hmm. ataupun pembentangan perkongsian pendapat, perkongsian pengalaman hmm. tentunya apa yang sangat-sangat diha dihasilkan hmm. ataupun diharapkan adalah bagaimana nanti Isu rasuah itu dapat ditangani sehabis baik. Okay. Kalau saya katakan sebaik-baik, kita melihatkan persepsi-persepsi negatif yang dilemparkan misalnya atau persepsi negatif yang mungkin tidak berpandukan pada fakta. Kenapa saya berkata begitu? Kalau kita lihatkan tentang isu ataupun persepsi yang dikeluarkan, contohlah kalau ada ranking yang dikeluarkan oleh uh, Transparency International misalnya, uh, CPI, Corruption Perception Index itu sendiri. Uh, Malaysia telah meningkat dari sama -sama tahun dari setahun ke setahun. Malahan tahun lepas, kita berada tang tanggal 50 daripada 175 negara. Negara, naik daripada tangga sebelumnya ini memperlihatkan satu persepsi yang baik bukan sahaja pada peringkat uh, mengenai inisiatif yang kita buat tetapi pandangan pada peringkat antarabangsa sendiri saya ambil contoh, ya. bila kita bentangkan kita utarakan pada peringkat Uh, Pertubuhan Bangsa Bersatu uh, tahun lepas kita bentangkan di Panama City misalnya 23 best practices ataupun amalan baik yang diinisiatifkan yang telah diperkenalkan dan telah dijadikan sebagai satu amalan baik Malaysia recognize diiktiraf peringkat antarabangsa kalau kita sebutkan satu persatu mungkin agak panjang tetapi 23 amalan baik ini telah di biasa sebut diiktiraf dan mereka cuba mengimplementasikan di peringkat negara masing-masing. Hmm. Kalau misalnya dengan Brunei sendiri pun yang kita katakan international cooperation hmm. kita ada semangat hubungan dengan kerjasama, hmm. kita ada apa yang kita panggil bagaimana bilateral multilateral bukan sekadar itu saja tetapi dalam bentuk tiga approach. Bidang penguasaan hmm kita berbincang dalam soal operasi berkongsi maklumat berkongsi pengalaman dan juga tindakan kedua-dua pihak. Yang kedua ini adalah bidang tindakan pencegahan. Bagaimana sistem prosedur sesuatu tempat yang dikatakan ada masalah, kita berbalik kepada keakar akar umbi. Kenapa sistem itu bermasalah? Adakah kerana manusianya itu atau kerana sistem? Mungkin kita kata SOP, Standard Operating Procedure yang perlu diperbaiki. Ataupun satu lagi yang paling penting juga, bagaimana isu pendidikan masyarakat itu. Community education merupakan satu lonjakan kekuatan yang sangat penting. Berbalik macam tadi, people integrity action Orang itu, manusianya Kalau dalam soal, dalam pejabat Baik pejabat kerajaan, dalam soal swasta Even malah kepimpinan politik, masyarakat sebagainya Ini merupakan satu kekuatan Dan akan menjadi satu tindakan Kita ada isu dan peluang Kita ada isu dan cabaran rasuah Kita ada peluang satu persidangan Kita ada peluang melibatkan pelbagai kepakaran manusia baik dalam atau antarabangsa dan bila kita kata isu jabaran kepada peluang kepada tindakan bagaimana kita bertindak tentunya menggabung jalinkan usaha-usaha kerjasama antarabangsa dan sebagainya kalau dilihatkan nanti kepada tindakan di Malaysia itulah tadi uh, banyak yang telah dibincangkan tetapi tindakan-tindakan yang kita sebut dalam MSCC sendiri ataupun SPRM yang kita katakan bertindak dengan cara bebas ...berdasarkan undang-undang. Kerana kita bercakap tentang isu-isu maklumat yang diterima... ...baik tindakan yang ditambil berdasarkan kapasiti undang-undang. Kapasiti pengalaman dan juga uh, kepakaran dalam SPRM itu sendiri. Dan begitu juga kepakaran peringkat terbangsa. Dan kalau dilihatkan nanti uh, kedudukan rasuah di Malaysia... ...memang macam-macam berlunang juga. Alhamdulillah sangat terkawal. Tetapi memang ada insiden-insiden yang melakukannya. Tetapi dengan cara apa yang kita, yang kita sebut... Kalau sebagai institusi penguatkuasaan eksperimen bertindak dengan bebas, telus dan profesional kepada siapa juga, kepada apa juga. Sekali lagi saya tekankan, rasuah bukan mengenai orang tertentu, tetapi mengenai natijah buruk yang boleh berlaku kena rasuah. Sebab itu cara bersepadu bergabung dengan semua pihak kita mengambil tindakan yang sangat baik. Jadi itu antara perkongsian yang boleh kita dapat daripada Timbalan Ketua Pengarah Pencegahan uh, SPRM, Datuk Mustafa Ali dari Malaysia, of course, sudah tentunya. Dan Datuk Paduka uh, Muhammad Juanda Irashid, Pengarah Biro Mencegah Rasuah dari Brunei. Jadi sebenarnya apa yang penting ialah kesedaran dari hati masing-masing untuk membenci rasuah itu sendiri. Barulah satu negara itu boleh bebas daripada rasuah. Jadi itu yang boleh saya kongsikan dari PICC Putrajaya. Saya Syuhada Hashim, kembali kepada Miza di Pusat Berita RTM. Silakan.